You say that now one by one, last thing. This is all. Kosong. Kosong tiga. Kosong tiga. All together. Nasi goreng putih, not merah. Not merah. White fried rice, anti more. And papadam. Papadam ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, 3 packet. Give me 4 lah, 4 packet. Dia punya, Dia kedidak lo. That's all. Yes. Thank you. Good service. Ayo. Ini juga masuk. Kita ikan juga pergi. Pokok-pokok itu terbalik kan? Repeat. I can mahari. You want to have me? More one. If you enough, you can go stay yourself. Oh Lord. Everybody need ice. What is your? Yang kita tak cukup ada kerangkaan ice cream. Kita cukup. Yang mana ni?
kan? Jangan-jangannya. Mama meninggal yang ujung tu. Melekat kat tembok. Belum lagi. Belum lagi datang, belum lagi datang. Kita tengah ada orang tu tadi. Oh, you take two spoon. Oh, lho. Tak boleh bising, kau boleh bising.